Abang, kita nak pergi buat apa abang? Kat sini kat Cameron Highland abang. Ha? Makan strawberry. Kita nak petik kan? Makan strawberry. Ya. Kita nak petik dan makan strawberry. Kita sini. Ya. So, jadi kita akan pergi dekat tempat mana untuk petik strawberry? Apa kita tak selera lah Didi. Didi pergi jalan kaki, kita naik kereta. Okay? Si. So, kita bagi view. Dia tu tunjuk ni makan bodoh. Ha
Manis ah? Ini susu. Ya, petai Melayu. Ni lah strawberry, strawberry Melayu. Petai tu RM5. Haa, murah kan? Jatuh-jatuh. Jangan elok. Kak Adik nak ambil ni. Tak coklat. Kita nak masuk. Tak coklat sebab kita nak. Nak? Banyak. Nak masuk gula. Ni, beri cikgu jagung nak? Haa. Rosak pun baik. Garung susu pada 1 minggu. Ini susu sama mutiara, ini semua baru. Nak makan tokoh ya? Ini apa ni? Ini susu batang 20. Itu besarnya 820. Ini 8. Ha, ini apa? Ini daripada mana ni? Itu brazil sana. Berapa dia dapat? 120, 350. Oh, letak. Tak cukup. Oh, jadi jagung bakar. Jagung bakar mana? Oh tu. Dah bakar. Oh. Oh, very good. Oh, it's boiling. Look at that. Look at that asap. That asap. Hmm? Aja. Takut tak makan. Tak. RM1 tu, RM1. Eh, tak bayar lagi. Berapa kakak? RM10. Okey. Masuklah. Ambil ala-ala kat sini ni. Ada pokok lima nampak. Pokok tak ada, Adik. Satu. Adik, ni ada pokok. Ni ada. Dua minggu jalan-jalan, Adik. Jalan-jalan guna. 20, baik 20 lah. Tu tak bayang ni. Oh, skun. Anak nak makan. Okey, cuma sedih. Kita buat video apa? Dapat makan jagung. Strawberry apa makan tak? Adik. Makan tapi bukan daripada tumbuhan sebenar.